saya Fatimah Saleh. Kami daripada syarikat Gamai Sdn Bhd. Kami mula menternak latok pada tahun 2018 setelah mendapat banyak informasi cara penternakan, cara kesesuaian air, kesesuaian suhu. Pada tahun 2019, kami mula mengembangkan penternakan kami. Kami mula menginovasikan dari satu produk ke produk yang lain. Contohnya, daripada menternak latok segar dan kita inovasikan latok kepada latok instan. Alhamdulillah, pada tahun 2021, kami mendaftar di bawah Jabatan Perikanan Negeri Sembilan. Pada tahun berikutnya, kami telah menerima bantuan daripada Jabatan Perikanan. Yang anda lihat di belakang ini, tangki biru ni semua kita dapat bantuan sumbangan SPEC dengan sumbangan Rumpai Laut Negara. Bermula kita menternak daripada kita menghasilkan latok sebanyak 30 kilo, 40 kilo. Alhamdulillah, sekarang kita boleh mencapai sehingga 900 kilo setiap bulan. Harapan kami dalam menternak latok ni sangat jauh, dan kami berharap satu hari kami boleh menembusi pasaran global.